Assalamualaikum dan selamat kembali ke Fast TV. Hari ini kita nak cerita tentang subsidi tersasar untuk diesel yang akan dimulakan saya kira pada bulan Jun. Kerana pihak kerajaan baru saja mengeluarkan satu siaran media mengenai Budi Madani, iaitu program subsidi diesel. Kali ini dia menyebut dua kategori baru yang akan menerima subsidi ini. Dan kali pertama saya lah nampak bahawa ada satu jumlah yang akan diberikan, iaitu RM200 sebulan. Jadi dua kategori baru yang disebut dalam ini ialah individu dan juga untuk petani dan pekebun kecil komoditi. Jadi macam saya sebut tadi, ada dua kategori, iaitu madani individu, dan mereka yang layak untuk memohon ialah rakyat Malaysia pertama sekali, of course, dan mempunyai kenderaan diesel yang berdaftar dan berumur kurang daripada 10 tahun. Kenderaan tersebut mesti juga mempunyai cukai jalan yang aktif, dan pendapatan untuk mereka yang memohon dengan pasangan mestilah kurang daripada RM100,000 setahun. Ini bukan awak boleh tulis saja kat kertas, dia akan periksa against LHDN lah. Kemudian ada kumpulan kedua yang dipanggil kumpulan Budi Agri Commodity. Yang ini anda mesti berdaftar sebagai petani ataupun pekebun di bawah agensi kerajaan lah, yang mana di mana-mana lah antara dua kementerian ini, yang bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan ataupun Kementerian Perladangan dan Komoditi. Kalau awak dah berdaftar dan aktif dan mempunyai hasil jualan antara RM50,000 sampai RM300,000 setahun, anda layak untuk memohon. Pendapatan jualan RM300,000 setahun tu, kalau kita translatekan kepada pendapatan untuk petani itu lebih kurang dalam RM100,000 juga lah kot. Kita assume 30% punya kadar keuntungan lah untuk petani dan peladang tersebut. So bolehlah dapat dia dalam lebih kurang sama juga pendapatan macam yang individu tadi. Dan kalau diluluskan sebelum 3 hari bulan Jun, maksudnya awak kena pergi memohon dan mendaftar sekarang lah. Dah lagi dalam seminggu lebih ni kan. Dan anda akan mula mendapatkan duit tu dalam akaun anda pada pertengahan bulan Jun. Kalau yang mana dapat kelulusan lepas pada 3 hari bulan Jun, akan dapat duit tersebut 2 minggu selepas itulah. 2 minggu maksudnya 2 minggu selepas pertengahan Jun lah kot. Maksudnya Julai lah kot akan masukkan lah. So duit tu akan direct bank in. Kalau yang tak ada account, boleh ambil secara tunai di Bank Simpanan Nasional. Jadi kat sini kita tengok syarat-syarat yang dikenakan tu, ada yang nampak macam okey dan ada yang memang agak pelik jugalah kot saya tengok. Sebab apa? Kalau kata you tengok mempunyai pendapatan individu kurang pada RM100,000 dan nak kena ada kenderaan diesel bawah 10 tahun, tak ramai sangatlah kot yang akan qualify. Sebab kenderaan diesel ni bukanlah murah sangat. Dia pernah harga dia dekat RM100,000 juga untuk yang biasanya lah. Dan kalau nak yang macam kenderaan kerja tu pun dalam RM90,000, RM80,000, dan bukanlah harga yang murah. Dan saya rasanya kalau pendapatan awak RM100,000, sukar sikit lah kot dengan segala tanggungan lain untuk boleh membeli kenderaan diesel ni. Tak tahulah, setengah orang dia punya mungkin cara membeli dia berbeza, tapi saya nampak macam sukar sikit lah. Untuk yang pertanian tu macam lebih longgar sikit sebab dia tak ada syarat umur kenderaan lah. Saya tak pasti kat tempat lain ada tidak, tapi dalam press release ni tak ada tulis lah syarat umur kenderaan. Jadi itu adalah lebih realistik lah. Cuma saya rasa pendapatan tu sampai RM300,000 tu tak begitu banyak lah. Jadi ramai juga petani yang akan terkesan lah. Petani yang dah macam sederhana sikit ke ataupun kecil tapi ada pendapatan okey sikit pun akan terpaksa juga membayar harga pasaran. Kalau kita katakan sasaran ni, tujuan mereka lakukan dua kumpulan ni untuk mengelakkan kenaikan harga barang yang dijual oleh petani kecil ni, mungkin ada, mungkin tak begitu banyak kesan lah. Saya pun tak pasti, kita kena tengok apa yang akan berlaku permulaan bulan Jun nanti. Sebab pendapatan RM300,000 setahun tu tak begitu besar. So ramai aja petani-petani yang menjual satu bahan saja pun akan probably mempunyai pendapatan yang lebih banyak daripada itulah. Sebab bila you berniaga, memang sales tu mungkin cantik, terutama sekali untuk komoditi ni, tapi pendapatan you daripada situ mungkin tak begitu banyak sebab nak kena
layan harga borong, harga peraih. Apapun, saya harap benda ni akan tidak membebankan rakyat secara lebih teruk lagi, kerana kita rasa ini adalah satu benda yang perlu dilakukan mungkin. Apa pendapat korang tentang subsidi tersasar ni? Kalau boleh komenlah kat bawah ni, kongsikan pendapat korang dan apa lagi analisa yang korang nak mengenai isu ini. Saya sekarang berada di Sungai Petani sebenarnya, untuk ada kerja sikit lah untuk kita pergi tengok kilang gurun, kilang Modernas di Gurun. Modernas bawa kita ke Sungai Petani ni untuk tengok satu program yang dia orang lakukan untuk ekspor motosikal ke China. Jadi Kawasaki nak ekspor motosikal ke China menggunakan kilang di Gurun. Satu yang menarik. Dan kalau awak datang lagi petang, mungkin akan ada satu lagi video mengenai ini. Pemandu Malaysia pun berhemah, kita jumpa lagi insyaAllah.